Betapa hebatnya Wakaf ini sehingga kan uh, Al Azhar yang eh, Universiti Al Azhar membangun dengan Wakaf itu sendiri eh, dengan produk Wakaf itu memang cukup uh, baik jika kita betul uh, memahami dengan jelas. Saya nak uh, pergi kepada yang berbahagia, Ustaz uh, Kazim ya. Eh. Kita melihat bahawa dalam uh, maqasid syara'iah ya eh, tujuan untuk memelihara kemaslahatan ummah untuk memelihara uh, agama nyawa akal keturunan dan juga harta dalam konsep uh, dalam konteks kita nak bincangkan pada malam ini ustaz tentang uh, harta uh, mengapa Islam melihat bahawa harta itu perlu dipelihara perlu dijaga yang akan memberi maslahah kepada umat Islam ya yeah? uh, dan kita boleh kaitkan dengan wakaf itu sendiri ustaz assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh terima kasih saudara tuan pengacara Tuan-tuan yang dirahmati Allah Kita melihat bahawa di dalam Islam ini ada perkara-perkara yang banyak Dan di antara perkara-perkara itu saling berkaitan dan lengkap melengkapi di antara sesuatunya Kalau tak ada yang ini, yang lain kurang sempurna Kalau tertinggal yang ini, yang ini tak apa cantik Sebab itu di dalam Islam ada satu perkara yang mencantikkan Makasih syariah itu Di antara perkaranya ialah bidang yang melibatkan ekonomi sebab ada orang Islam yang memahamkan bahawa kita tak payah ambil berat tentang ekonomi. Kita tak perlu ambil berat pada ekonomi. Biar ekonomi orang lain pegang. Kita nak jaga agama je. Betul, nak jaga agama je. Tapi nak jaga agama itu perlu ada satu kekuatan. Di antara kekuatannya ialah kekuatan perpaduan ummah. Nak menjaga agama itu perlu ada kekuatan, kekuatan akidah Islamiah yang kuat. Perlu ada kekuatan, kekuatan yang disebut sebagai kekuatan ekonomi. Kerana apabila umat Islam itu kuat ekonominya, dia mampu mempertahankan negara dia dengan diciptakan berbagai-bagai senjata. Maka apabila negaranya kuat, insya Allah agamanya kuat. Apabila ekonomi kuat, maka umat Islam tidak bergantung kepada musuh-musuh Islam untuk menjaga mereka. Untuk dikontrol dan sebagainya. Umat Islam mampu membuka kekuatan dia sendiri apabila kekuatan ekonomi itu dijana. Dan salah satu bentuk penjanaan ekonomi di dalam Islam datangnya daripada sumber wakaf. Setengah orang menganggap bahawa ekonomi tidak penting. Kalau ekonomi tidak penting, berapa banyak ayat di dalam Quran yang menceritakan tentang riba, yang menceritakan tentang jual-beli, yang menceritakan tentang harta. Malah banyak ibadat-ibadat kita yang memerlukan wang dan kuat ekonomi untuk menggerakkan pergerakan agama itu sendiri. Nak menunaikan haji musim sekarang ini, musim haji. Memerlukan wang. Nak menguruskan masjidil haram, masjid nabawi yang begitu besar. Memerlukan kekuatan ekonomi. Nak menjana supaya membasmi kemiskinan. Ianya juga memerlukan daripada sumber ekonomi. Semua benda nak memerlukan ekonomi. Sebab itu tuan-tuan, apabila kita menganggap bahawa ekonomi tidak penting. Tak perlu dicari, tidak perlu direbut. Sebab ada orang mengatakan bahawa ekonomi ini dunia, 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 dunia. Akhirnya agamanya menjadi lemah. Dan apabila agamanya lemah, maka dia akan berlaku penindasan, berlaku kezaliman dan yang paling teruk sekali tuan-tuan, apabila berlakunya kelemahan ekonomi membawa kepada kefakiran dan kefakiran itu pula membawa kepada kekufuran kepada Allah Subhanahu wa taala. Apabila kita menjana sistem wakaf, bayangkan tuan-tuan, kekuatan boleh digabung bersama. Wakaf maknanya satu tahanan harta yang kita berikan untuk kegunaan masalah bersama. Apabila kekuatan ini dijana tuan-tuan, Masya Allah, yang sedikit apabila dijanakan, dia akan berkembang. Apabila penjanaan ekonomi ini berlaku, maka tuan-tuan lihatlah sesuatu benda yang dibuat bekerjasama. Apabila dibuat dengan secara bekerjasama, diurus takbir dengan cara yang terbaik. Seperti mana yang diperbuat di negara-negara yang menguruskan harta wakafnya mereka terbaik. Tuan-tuan lihat ekonomi umat Islam akan berjaya dikembangkan. Sebab itu tuan-tuan dalam penjanaan wakaf ini tidak ada usaha lain yang lebih baik melainkan semua pihak mesti ada benda yang dipanggil sebagai bekerjasama. Apabila kita bekerjasama memajukan wakaf, maka wakaf itu akan mengembangkan ekonomi. Tapi sayang tuan-tuan, harta-harta wakaf banyak yang terbiar. Wakaf-wakaf tanah yang terbiar, inilah yang merugikan kita semua. Wallahu a'lam. Terima kasih Ustaz Kazim atas penjelasan tadi. Maksudnya Ustaz memang jelas menyatakan bahawa ekonomi umat Islam boleh mantap dengan wakaf. Betul. Terima kasih Ustaz Kazim. Saya nak pergi pada Tan Sri. Tan Sri, kita melihat ya dari segi uh, tafsiran ataupun pemahaman apabila sebut wakaf tanpa sempit, wakaf hanya wakaf ...kubur, untuk masjid untuk surau itu sajalah yang difaham. Jadi bagaimana forum pada malam intan sri kita nak jelaskan kepada masyarakat bahawa wakaf ni luas dan pelbagai yang boleh kita fahami tansri. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ya, Ustaz pengerusi, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Ya, sebenarnya inilah yang berlaku malangnya ...pada umat Islam lagi. Khasnya dalam keadaan kita ketinggalan ya kececeran daif dan oleh kerana itu sangat penting seperti yang Ustaz Kazim sebutkan tadi. Kita bangkitkan semula umat ini dan salah satu caranya ialah dengan menghidupkan kembali institusi-institusi yang ada dalam Islam. Mm -hmm. Salah satu institusi antara yang paling penting ialah institusi wakaf. Kalau seperti Saudara Pungsi sebutkan tadi, bahawa wakaf ini sempit kita lihat, ya kita tidak diketengahkan. Tidak sehebat waktu zaman kegemilangan Islam dahulu. Setiap kali umat Islam berjihad di zaman dahulu, zaman kegemilangan, apabila berdapat memenangi sesuatu satu kawasan misalnya, apabila dibina bandar, maka akan dibina masjid dan sebelah masjid itu akan dibinanya pasar. Dan pasar itu biasanya akan diwakafkan harta untuk pasar tanah dan sebagainya. Hasilnya nanti akan dimanfaatkan juga untuk masjid dan juga untuk umat, untuk masyarakat. Jadi hari ini malangnya kalau konsep wakaf ini sempit, pahaman kita sempit, kalau dia tercecer, ialah kerana kita sebenarnya umat Islam yang membuatkannya sempit. Seperti yang Ustaz Kazim sebutkan tadi antara puncanya ialah kerana kelemahan pengurusan. Itu satu perkara yang sangat penting. Apabila pengurusan itu lemah maka harta itu tidak dapat dikembangkan dan minat orang untuk mewakafkan harta itu akan berkurangan. Dan tapi alhamdulillah hari ini pun Ustaz kita lihat pagi tadi misalnya satu sejarah telah ditempa oleh bank muamalat bersama dengan perbadanan wakaf Selangor menempa sejarah apabila menubuhkan wakaf selangor muamalat hmm. iaitu nak menggabungkan kekuatan institusi wakaf dengan kekuatan bisnes dan korporat khasnya dalam perbankan jadi tujuannya ialah supaya kita dapat manfaatkan wakaf ini untuk untuk manfaat seluruh umat untuk zaman ini iaitu dalam abad ke-21 ini dan uh, tidak dapat kita tidak dapat elak daripada menentukan yang ekonomi kita diperkukuhkan. Itu sebab kaedah ini sangat-sangat dinanti-nantikan oleh umat dan sangat penting kita kekalkan. Sebab satu lagi perkara Ustaz ya, kalau kita perhatikan kelemahan umat Islam uh, hari ini selama ini, kelemahan ekonomi. Antara punca utamanya ialah kerana ketirisan atau kebocoran hak milik. Mm -hmm. Hak milik kita pada saham, kepada harta kekayaan, apabila kita lemah ekonomi mudah terjual, terlepas tangan dan diambil alih oleh orang lain. Dan pada pandangan saya, pengalaman saya khasnya dalam bidang bisnes dan corporate, salah satu cara yang paling yang telah disediakan oleh Islam sebenarnya ialah kita wakafkan harta-harta ini dengan wakaf itu maknanya hak milik harta itu diserahkan kepada Allah Subhanahu Allah Subhanahu Maha Kaya kalau kita serahkan kepada dia bukan dia nak apa-apa tapi ialah untuk manfaat kita kembali untuk kita bina kekuatan kita untuk kita kembangkan harta-harta wakaf ini supaya dapat turun temurun dan selagi mengikut teorinya selagi diurus dengan baik dengan profesional kekal insya-Allah sampai kiamat dan yang paling pentingnya manfaat tu dapat kita apa nama sampaikan panjangkan misalnya kalau wakaf korporat ya satu contoh maknanya kita boleh menggunakan hasil wakaf itu Uh, yang kita hasilkan untuk membantu mengembangkan ekonomi kita, misalnya membantu usahawan, memberi mereka modal, memberi mereka bantuan kewangan dan sebagainya. Itu antara kelebihan wakaf. Tapi maknanya kita perlu, perlu perluaskan. Dan pagi tadi contoh terbaik bagaimana langkah ini boleh diambil. Hmm, boleh tansi ulang balik. Pagi tadi tentang apa wakaf selangor? Wakaf wakaf selangor muamalat yang, di, yang ditubuhkan bersama dengan bank muamalat dengan Perbadanan wakaf selangor eh, kita ucapkan ya. taniah kepada bank ya. muamalat dan juga Perbadanan wakaf selangor atas usaha dan inisiatif ya. ke arah transformasi wakaf ini supaya nampak lebih luas lagi baiklah saudara so penonton sebelum kita berhenti rehat seketika ada soalan daripada rakan kita di laman muka buku Facebook Forum Peran Ewa Islam ini daripada Intan Rohaida Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam Saya ada kemusykilan apakah yang terjadi jika wakaf itu dihapuskan Apakah yang akan terjadi jika wakaf itu dihapuskan? Uh, Dr. Zul, ringkas saja jawapannya. Apa pandangan Dr. Zul? Ringkas saja. Yang pertama sekali, kalau kita tengok al-umur bimakasi diha. Hmm. Setiap perkara itu berdasarkan kepada niat dia. Yeah. Bila dia niat wakaf, maka itu serah pada Tuhan. Yeah. Itu hak asal. Tetapi kalau dari segi kalimah yang digunakan, sadakatun jariah, perkataan jariah itu dengan mana mengalir. Maksudnya hendaklah perkara tersebut masih ada Oleh kerana itu mungkin pendapat yang paling kuat menyatakan bahawa uh, sesuatu yang sudah lupus maka terhenti Sebab itu mazhab syafi'i zaman dahulu Kita tengok kalau hak lama lah nanti kita bincang yang baru uh, Dia kata kalau apa ni kayu hak masjid tu siapa tak boleh guna apa sebagainya Itu menunjukkan cara klasik secara yang yang pure dia pegang macam itu tapi insyaAllah dengan perkembangan moden pandangan dan sebagainya Nanti kita bincang sekali okay, Nanti kita akan bincangkan dengan lebih jelas lagi Selepas ini, apapun jangan ke mana teruskan Bersama Forum Perdana Ewa Islam Seketika nanti